subscribe ya. 5. Ada. Rata. Jangan lupa subscribe aku ya. Ya. Gimana? Hilang. Ada penonton. Dadah. Baba. Baba mah. Pertamanya baba. Wish. Gimana? Ngomong gimana? Berada. Sampai jumpa lagi. Baba. Muah gitu. Dadah. Dah, jangan lupa subscribe, like, and share. Ah, gitu. Mwah. Gimana? Bye-bye. Dadah. Jumpa lagi. Tonton terus ya. Bye. Gitu. Bilang. Mwah. Lagi. Mwah. Kita lagi.